Ya, jadi tak apa. Kita bagi peluang pada yang tak boleh join hari ini. Saya akan share recording eh. Sebab saya tak nak ada kegusaran daripada awak, kekeliruan. Saya nak rungkaikan hari ini eh. Okey, saya sambung. Anda baru masuk. Tahniah Iman Takif, tahniah kerana berani mencuba. Wah, Muaz, kaya spontan. Apapun tahniah ya, menarik buat awak. Hai Syasha, Tania. The only bunga yang hantar tugas yang ini. Tania. Menggigil tangan dia. Tak apa, Tania ya, berani mencuba. Wah, besarnya kolam awak. Tania dia Muiz. Di sini saya nampak bot awak bertambah laju apabila awak menambah isi padu air. Tania dan syabas. Tahniah sekali lagi kepada semua anak-anak Empat Buhari yang berjaya menyiapkan tugasan dengan jayanya. Mari kita teruskan perbincangan kita. Okey, untuk anak yang hantar video ni, okey, saya ada hadiah. Saya akan letak hadiahnya dekat pos apa pondok pengawal SK Bandar Penawar 2. Nanti saya akan maklumkan dia saya letak. Nanti akan ada masa. Contoh kalau saya letak hari ini, saya akan bagi masa sampai hari Sabtu untuk ambil ya. Sebab saya tak nak macam kalau saya tak bagi masa nanti ada isu macam saya pernah bagi untuk tahun 1. Ada yang tak ambil tau sampai 3 minggu. Jadi benda tu jadi lambatkan pada apa pengawal kita lah. Kesianlah dia kan. Jadi banyak barang dekat situ. Jadi kalau kata tak ambil sampai hari Sabtu, hadiah tersebut saya akan bagi kepada orang lain lah. Macam tu. Jadi untuk Kaisara pun ada hadiah ya, sebab Kaisara dia jawab soalan saya dalam Telegram. Cuma hari ni saya akan jelaskan lagi, detailkan lagi sebenarnya apa yang berlaku pada bot air awak sekiranya air tu makin kita tambah, makin kita tambah, makin kita tambah. Adakah bot itu tenggelam? Saya tak nampak bot itu tenggelam. Kan bukti tadi kawan kamu buat kan? Tak ada pun bot itu tenggelam. Tak ada. Okey, kita tengok apa sebenarnya yang berlaku dekat bot kita. Okay, kita teruskan eh. Kalau kata tiba-tiba saya tengah terang ni awak ada soalan nak tanya, awak terus chat di ruangan chat. Saya terus jawab eh. Saya terus jawab on the spot. Okey, saya teruskan eh. Kita dapat lihat tadi bot dia Muiz bergerak dengan laju. Ini kerana tekanan bertambah apabila kedalaman bertambah. Maksudnya, apabila isi padu air bertambah, tekanan akan turut bertambah. Tekanan bertambah menyebabkan kelajuan air yang keluar daripada straw turut bertambah. Ini menyebabkan bot bergerak dengan lebih laju. Okey, setakat ni ada yang tak faham tak? Sebab ada yang jawab bot itu tenggelam. Okay. Dia bot tenggelam, ada cara lain kenapa bot tenggelam. Sekarang ni isunya bila kamu letak air dalam bot, dalam cawan. Cawan kamu contoh eh. Contoh eh. Masih yang sama sebenarnya air yang kamu letak dalam cawan tu, dia keluar melalui straw. Nampak tak? So bila kita tengok eh, bila kamu tambah lagi air, bot itu terus bergerak. Dia tak ada tenggelam pun. So buktinya kamu tengok pada video Muhammad Dia Muiz. Video dia jelas sebab kolam dia besar.
Yang lain mungkin jadi tak, sebab kolon awak kecil, jadi dia tak nampak pergerakan bot tu. Jadi awak rasa macam tenggelam. Sebenarnya bot itu tidak tenggelam. Okay, sebab air tu keluar melalui straw tersebut. Kan? Jadi semakin tinggi paras air yang kita masukkan, semakin kuat tekanan dia. Tekanan air yang keluar tu semakin kuat melalui straw. Bila tekanan air keluar kuat melalui straw, bot itu akan bergerak dengan lebih laju. Kamu boleh tengok gambar Raja tadi kan? Paras air yang kat bawah ni, dekat atas ni, dekat paling atas. Paling atas tu paling laju, kuat tekanan dia. Okey, saya teruskan lagi ya. Kamu perhatikan jika isi padu air yang berlainan digunakan. Okey, tengok video tu. Sekiranya kita menggunakan isi padu air 125 ml, maka kelajuan bot berkurang. Tetapi jika kita menggunakan 200 ml air, maka kelajuan bot akan bertambah. Murid juga boleh menggunakan alat bukan piawai untuk menyukat isi padu air. Jadi, murid boleh menggunakan perkataan sedikit atau banyak. Okey, sorry ya, ada spelling error kat sini. Kelajuan kelajuan bot. Kelajuan bot tertinggal huruf A kat situ. Okey, dia macam ni isi padu air tu, contoh kalau awak tak ada, kalau awak nak ukur, macam cikgu macam mana saya nak ukur 125 ml, saya tak ada tinder pengkat, saya tak ada bika. Okey, yang pertama, awak boleh gunakan botol susu adik awak, kalau ada lah. Okey, kalau tak ada, senang je. Contohnya, saya ada, okey nampak botol ni? Okey, botol ni adalah botol 500 ml. Okey, botol 500 ml air. Okey, kalau kata cawan awak tu kecil pada cawan ni kan? Jadi awak boleh buat separuh. 250 ml air. Macam mana awak nak tahu 250 ml air? Awak ambil separuh. Separuh botol ni. Sebab dia 500 ml, separuhnya adalah 250. Ataupun awak boleh gunakan tali. Kita ada tali pula kat sini. Ataupun boleh gunakan straw. Awak nak ukur 250 ml. Daripada 500 ni nak ambil separuh je kan? Okey. Awak ukur awak punya straw ni daripada ujung ni sampai bawah ni. Okey. Lepas tu kan, ni satu straw lah kan. Awak lipat straw ni. Lipat straw ni bagi sama tengah. Okey. Ni kita anggaran kita anggaran. Ni sebab kita tak ada alat piawai kat rumah kita. Kalau ada tak apa, tak ada masalah, kita boleh guna. Okey, kemudian letak dekat botol ni. Okey, maksudnya 200 ml air awak paras ni. Jadi awak tandakan. Tandakan dengan marker pen. Okey, tandakan dengan marker pen. So 1 250 ml. So tuang air dalam botol ni 250 ml masuk dalam cawan dekat bot awak tadi tu. Macam itulah untuk awak sukat. Okey, kemudian untuk 125 ml pula, ni awak boleh potong lah. Straw ni awak boleh potong. Okey, tak apa. Potong. Kau telah potong kan? Dah potong. Kemudian dah potong ni. Okey, lipat lagi sekali. Maksudnya ini adalah separuh pada ni kan? Lebih kurang ni kan? Separuh kan? Okey, separuh pada yang tadi tu separuh. So air tadi separuh ni lah. Macam tu. Tandakan. So masukkan air sampai paras air tersebut. Maksudnya itu dah 125 ml. So tuang dalam cawan atau dalam awak punya bot awak tu lah. Itu ukuran menggunakan alat bukan piawai kalau awak nak guna sebagai ml. Tapi kata cikgu saya tak nak lah macam tu. Boleh buat cara yang kedua. Cara yang kedua, contoh awak guna cawan polistrin kan? Contoh cawan polistrin. Awak letak je. Satu awak letak penuh. Okay, kena cawan yang sama. Cawan yang sama letak penuh. Air penuh. Tuang dalam cawan polistrin awak dekat bot tadi tu. Okay, so awak tulis banyak. Kataan banyak. Satu lagi awak letak separuh. Separuh daripada cawan yang awak gunakan, tuang dalam bot awak. So awak akan tengok apa perbezaan apabila awak gunakan separuh air dengan penuh air. Itu maksud aktiviti ni. Okay.
Okay, saya teruskan dengan pembentangan saya. Kalau tak faham, terus tanya ya. Sebab saya tak nak awak keliru sebab dia bukan tenggelam tau. Tenggelam ada cara dia. Nanti ada soalan saya akan tanya eh. So, bila kita dapat pemerhatian ni, inilah yang awak kena tulis dalam buku awak. Pemerhatian. Bila kita buat aktiviti, dia mesti ada pemerhatian eh. Okay. Kan disebut juga, apakah yang dapat kamu perhatikan jika isi padu air yang berlainan digunakan? Itulah pemerhatian. Jadi di sini, saya bantu awak untuk buat jadual. Okay, jadi boleh keluarkan buku SE awak sekarang. Tak apa, buat sekarang. Saya tak nak awak tanggung. Kan, kita nak siapkan hari ni, kita siapkan hari ni terus. Pelaporan kita kan. Okay, awak boleh keluarkan buku SE. Tulis hari ni tarikh dia berapa hari bulan. Ni kita bincang eh. Maksudnya ini adalah pembetulan awak lah. Kalau yang dah betul tu, saya rasa tak ada yang buat macam ni. Saya dah check dalam Telegram yang awak hantar tu. Tak ada yang buat macam ni. So, tulis pemerhatian, buat isi padu air, buat dua-dua sekali tak apa. Sebagai rujukan. Jadi, saya bagi masa eh. Saya bagi masa 5 minit. Okay, dia sebenarnya aktiviti santai ni, dia bukan full eksperimen. Maksud saya kalau full eksperimen tu, dia mesti ada, yang pertama sekali, dia mesti ada hipotesis. Kita mesti bina hipotesis. Okay, yang kedua, kita mesti, mula saya tajuk lah, tajuk dulu, lepas tu hipotesis. Lepas tu kita akan tujuan. Apa tujuan kita membuat eksperimen ni? Kemudian baru kita kenal pasti alatan dan bahan. Okay. Kemudian baru kita pergi ke langkah-langkah. So untuk yang aktiviti santai ni, dia terus ke langkah-langkah. Dia bukan full eksperimen. So bila bukan full eksperimen, kita akan guna buku SE. SE tu maksudnya sign exercise awak. Lepas tu, terus dia ke pemerhatian. Soalan tu kan. Soalan tu sebenarnya dia tak tulis pemerhatian. Kalau eksperimen yang full eksperimen, dia mesti ada lepas langkah, dia mesti ada pemerhatian. Pemerhatian, biasa kita akan bina jadual. Jadual itu adalah satu bentuk komunikasi. Satu kemahiran prosesan komunikasi awak. So kalau awak boleh membina jadual tanpa saya guide, awak dah awak telah menguasai pemboleh ubah kemahiran prosesan berkomunikasi. Macam tu. Jadi yang kita bagi, yang kita buat ni sebenarnya bukan full eksperimen. Jadi bila bukan full eksperimen, boleh guna buku SE. Untuk buku SP yang panjang tu, hanya untuk full eksperimen. Jelas eh? So bila kata latihan, tugasan santai macam ni, kita akan gunakan buku SE. Tapi kalau macam nota, lagu, kita akan guna buku SN. So kita ada 3 buku. Okay? SP untuk full amali. Untuk sains, dia banyak hands-on activity. So kalau dekat sekolah memang kita buat ni. Tapi sebab kita PDPR kan, awak kena buat di rumah lah. Terima kasihlah pada ibu bapa awak yang membantu awak sebenarnya. Saya tak boleh nak bantu. Ibu bapa awak bagus. Sangat membantu sebenarnya. Okay, jadi, buku SN untuk lagu, untuk nota. Science note. Buku SP untuk full amali. Nanti kita akan pergi ya. Bila kita masuk saja tajuk. Ni bukan tajuk lagi. Ini baru kemahiran proses sains. Tajuk kita akan sentuh minggu depan. Tajuk yang untuk tahun 4 eh. Kemudian yang ketiga adalah buku SE, Sign Exercise yang awak gunakan sekarang ni. Macam tu, ada 3 buku. Okay. Lepas tu, yang saya tunjukkan ini adalah salah satu contoh bagaimana nak, bila kita dah buat bot tu, kita nak relate dengan apakah yang dapat kamu perhatikan jika isi padu air yang berlainan digunakan. Kita nak menjawab persoalan yang berwarna biru tu dekat buku teks muka surat 21. Apakah yang dapat kamu perhatikan jika isi padu air yang berlainan digunakan? Jadi, tuliskan pemerhatian. Anak-anak salin je ni. Salin dalam buku SE. Salin je nak bagi tahu bahawa bila jika isi padu air berkurang, maka kelajuan bot berkurang. Ataupun bila guna perkataan semakin berkurang isi padu air,
semakin berkurang kelajuan bot. Tapi bila kita gunakan isi padu air yang banyak, semakin bertambah isi padu air, semakin bertambah kelajuan bot. Itu nak bagi tahu yang tu. So yang tu kita boleh gunakan sebagai hipotesis awal kita, jangkaan awal kita. Dan daripada pemerhatian kita ni, kan, bila kita guna sedikit air, kelajuan bot berkurang. Bila guna banyak air, kelajuan bot bertambah. Kita boleh kan, kita boleh gunakan juga sebagai kesimpulan. Dia macam tu. So dalam santai sains ni, dia terlalu general, dia terlalu umum. So di sini saya guide anak-anak supaya lebih berfokus untuk lebih kepada teknik menjawab yang betul. Macam tu. Okey, dah siap salin eh? Salin saja eh. Salin saja dalam buku SE, jadual ni. Jadual ni sebagai tambahan kepada jawapan yang awak share dalam Telegram. Dan saya nak maklumkan, alhamdulillah setakat ni ada 23 murid yang telah join group GC ya, Google Classroom. Okey. So kalau dah kita ada 32 orang murid ya, untuk 4 buah hari. Saya harapkan supaya kalau boleh at least 30 orang lah eh. Kalau dua tak boleh join tu mungkinlah dia boleh share melalui Telegram. Kalau yang boleh join tu sebaiknya guna GC lah, sebab nanti jawapan awak tidak bercampur dengan murid lain. Jadi sebenarnya akan memudahkan ibu bapa untuk semak apa tugasan anak hari ini. Kalau kata share dekat Telegram, dia akan bercampur-campur, nanti bila dah banyak sangat dia akan jadi pening. Dia macam tu. Kalau parent yang tidak bekerja ataupun yang maksudnya ada masa dengan anak, tak ada masalah. Dia akan ikuti perkembangan kan. Tapi kalau dia bekerja, bayangkan kalau bekerja, anak kalau 4-5 orang, macam mana nak semak tugasan anak kan? Jadi lebih mudah kalau guna GC. Sebab buka je GC dah tahu dah, oh kerja anak aku hari ni ke? Macam tu. Tapi kalau Telegram dia akan jadi, kita pun pening kan? Jadi kalau setakat 2-3 orang guna Telegram tak ada masalah lah. Tak ramai yang akan share dekat situ. Tapi kalau dah 32 orang ni masuk dalam Telegram, itu yang jadi berlaku, parent stress. Saya cuba kalau boleh nak memudahkan ibu bapa dan juga anak-anak. Especially anak-anak yang ada handphone sendiri, lagi senang. Dia buka je GC, dia terus tengok apa nak buat, terus dia boleh buat sendirilah. Tapi saya buat juga Google Meet untuk guide. Saya tak nak dia terbabas. At least ada guide daripada cikgu dia kan. Tak faham? Kalau tak faham, boleh terus tanya dalam Telegram lah. Kalau nak tanya dalam GC pun tak ada masalah. Saya boleh jawab. Saya cuba jawab. Okay? Okay, dah siap lah. Saya rasa dah lama ni saya guna ni. Buku yang sebab dia macam ni, untuk tahap 2 dia tak ada buku aktiviti tau. Saya sebenarnya dah order buku aktiviti yang kalau kata mesti dah bayar dengan cikgu kelas yang modul kan, modul RM60 tu. Okay, daripada RM60 tu kita akan tarik untuk sign RM8 satu kepala murid. Jadi saya dah order sebenarnya, belum sampai buku aktiviti tahun 4 satu dua. Sini, tiga buku tu, buku tulis eh. Buku SP, SP tu buku panjang. Science Practical, buku panjang. Okay, tulis besar-besar dekat belah kanan buku tu SP. Ni saya dah bagi tahu dalam saya punya PDPR minggu kedua tak silap saya. Dalam video Google Meet. Okay, recording eh. So yang kedua, SN. SN tu tulis besar-besar juga sebelah kanan buku, tulis dengan marker pen pun tak apa. SN, Science Note. Maksudnya segala jenis nota dengan lagu semua dalam tu. Nota pula saya lebih suka kepada bentuk peta writing lah eh. Senang anak nak baca. Dan buku SN ni boleh warna-warni. Aha. Boleh guna magic, boleh guna highlight, boleh tak kisah. Saya nak benda ni macam anak seronok nak baca. Jadi boleh berwarna-warni dan lebih kepada bentuk peta writing lah. Saya tak nak macam nota biasa, boring kan. Saya pun boring. Jadi kita nak macam tu, interaktif. Jadi benda tu berkolorful. Saya tak kisah nak guna pen pun tak ada masalah. Nota sign ni bebas. Okay. Untuk SE pula, sebarang latihan, contohnya hari ni kan, boleh guna SE dan juga sebarang latihan yang kita gunakan dalam buku teks. So ada tiga buku.
SP untuk full amali, itu penting lah. Itu betul-betul formal. Itu tak boleh nak guna sangat warna-warni-warni. Saya tak nak. Saya nak benda tu formal. Sebab amalisan ni memang murid kena, maksudnya formal lah. Tak adalah nak color-color sangat. Kecuali kalau macam nak kena melakar dan kena mewarna spesimen, itu tak ada masalah. Tapi kalau nak berkolorful sangat, saya tak galakkan lah. Kalau untuk berkolorful, buku SN. Macam itulah. Dia ada certain, dia ada certain aktiviti yang kita boleh colourful dalam buku SP, tapi tak semua. Tapi kalau buku SN, tak ada masalah. Every single time yang kata-kata nota-nota yang saya bagi tu nak ber-colourful pun tak ada masalah. Okay? Untuk SE, latihan berdasarkan buku teks. Untuk SP, full experiment berdasarkan buku teks. Untuk SN, saya akan ambil juga sumber luar sebagai nota tambahan untuk anak-anak. Okey. Jadi untuk buku latihan modul yang parent bayar RM60 tu, untuk modul, untuk sains kita beli buku aktiviti anak. Buku aktiviti tu saya beli buku daripada panel pentas kemahuan venture. Buku ni memang tak ada, setakat ni saya tak jumpa lagi lah dekat kedai-kedai buku. Jadi saya kena order sebenarnya. Jadi buku ni sebenarnya bagus sebab dia menguji tahap penguasaan anak-anak daripada TP1 sampai TP6. Jadi di situ saya boleh nilai dengan mudah kalau anak boleh buat sampai TP4 saja. Soalan sampai TP4 saja. Maksudnya anak-anak menguasai sampai TP4 saja. Itu sebenarnya. Dia dah tulis TP1, TP2 ikut topik. Ikut subtopik, ikut topik. Jadi mudahlah. Jadi kalau sampai je buku ni, mungkin saya akan setkan satu masa untuk ibu bapa datang ambil sendiri dengan saya. Saya tak nak tinggal dekat pos pengawal ataupun dekat foyer sekolah. Sebab saya tak nak ada yang buku hilang, tak dapat. Saya tak nak macam tu. So untuk modul ni, saya akan beri sendiri kepada anak-anak nanti. Okay? Jelas setakat ni? Okey, boleh saya teruskan? Buku tu berapa ringgit? Okey, macam ni. Buku ni sebenarnya sebenarnya parent yang dah berurusan dengan guru kelas, dia sepatutnya dia dah bayar RM60. Bila kita pergi, masa kita bayar, kecuali parent tak datang sekolah masa tu. Kita ada jual buku, ingat tak? Kita buat hari, kita jual buku, kita boleh ambil buku dekat koperasi. Masa tu, ibu apa bayar dengan guru kelas. Perasan tak? Dia bawa dia punya senarai buku yang dia nak beli. Lepas tu dalam senarai buku tu dia ada tulis modul. Modul tu harga dia RM60. So RM60 tu Kai ambil RM8, BI ambil RM8, bahasa Melayu ambil RM8 dalam RM60 tu. So untuk sains RM8 tu kita beli buku. Harga buku ni sebenarnya RM8.90. Berdasarkan aktiviti tadi, dapat kita simpulkan bahawa semakin bertambah isi padu air, semakin bertambah kelajuan bot. Okey. Kejap awak boleh salin kesimpulan Okey, salin kesimpulan sekarang. Lepas awak bina buat jadual tadi kan? Itu pemerhatian awak, itu dah menjawab persoalan yang warna biru tu. Dekat buku teks awak ada soalan warna biru kan? Itu dah menjawab persoalan warna biru tu. So boleh salin sekarang kesimpulan. Ini adalah kesimpulan kita. Berdasarkan eksperimen yang telah dijalankan oleh awak pada minggu lepas. Macam tu. Okay, semakin bertambah isi padu air, semakin bertambah kelajuan bot. Okay, boleh sekarang. Boleh tulis, boleh salin sekarang. Apa bot air? Boleh terapung. Ini soalan saya masa dalam Telegram. Asal tak? Kaisara ada jawab. Kan? Kaisara ada jawab. Maksud saya tanya lagi. Ada lagi siapa yang jawab? Dia kata ketumpatan. Saya tanya lagi ketumpatan luar ke dalam? Maksudnya luar. Oh, ya. Ini jawapan Kaisara. Okey, jawapan yang pertama. Kerana bot air mempunyai daya keapungan yang tinggi. Ada yang kata kerana bot air ringan. Ringan dengan berat bukan faktor menyebabkan bot air terapung. Ingat Cuba awak tengok kayu balak. Kayu balak kan dia berat. Tetapi kenapa terapung dalam air?
Maksudnya ringan dengan berat bukan jawapan dia. Jawapan yang utama ialah daya keapungan yang tinggi menyebabkan dia terapung. Begitu dengan kapal kapal besar. Kapal besar kan awak tengok. Macam mana kapal besar boleh terapung? Padahal berat kapal tu. Tapi dia boleh terapung kerana dia mempunyai daya keapungan yang tinggi. Begitu juga dengan duit siling. Duit siling kan ringan. Tapi kenapa duit siling tenggelam? Kan? Itu kita akan belajar nanti. Tajuk sifat bahan. Tenggelam, terapung. So ingat di sini, tenggelam, terapung bukan disebabkan oleh berat sesuatu objek atau ringan sesuatu objek. Tetapi disebabkan oleh daya keapungan. Satu jawapan untuk inference. Salih? So ingat sampai bila-bila. Ingat sampai bila-bila. Okay. Itu juga dengan klip kertas. Klip kertas kecil je. Tapi bila kamu letak dalam air, tenggelam. Itu dia kaitan dengan daya. Dah siap. Okey, saya teruskan. Untuk jawapan yang kedua. Jawapan yang kedua ni, dia tak ada dah respon lah. Dia dah tanya. Saya tanya. Yang tu apa yang tumpat? Air dalam cawan ke atau air di luar cawan? So dia tak ada respon. Saya rasa saya tak jumpa lagi jawapan dia. Jadi saya bagi jawapan. Ini daya keapungan yang tinggi. Bot air juga. Okey. Bot air mempunyai ketumpatan yang lebih rendah. Maksudnya dia lebih dia kurang tumpatlah. Air kolam tu lebih tumpat. Dia macam tu. Jadi bot air yang awak buat tu, yang awak bina tu, dia kurang tumpat. Maksudnya ketumpatan dia rendah berbanding air dalam kolam. Dia macam tu eh. Kalau dia lebih tumpat, kalau bot air lebih tumpat berbanding air dalam kolam tu, dia akan tenggelam. Tapi sebab dia kurang tumpat. Dia tumpat memang kita nak ukur, awak kena bayangkan lah eh. Tumpat tu saya nak jelaskan tumpat tu. Awak kena faham lah eh, perkataan tumpat tu. Dia berkaitan dengan ketumpatan juga eh. Okay, ini tambahan sebenarnya. Dia tak ada dalam buku teks awak untuk muka surat 21. Ini saya tambah untuk KPS membuat inference. So boleh salin juga eh. So ada dua jawapan. Jawapan pertama berkaitan dengan daya keapungan. Jawapan yang kedua berkaitan dengan ketumpatan. So ingat eh. So ini adalah fakta sains yang memang tidak dapat diubah. Awak akan jumpa perkataan ini nanti bila masuk ke sekolah menengah. Tajuk mata pelajaran fizik eh. Bukan berhenti di sini. Dia akan sambung lagi kat sekolah menengah, dekat universiti. Awak akan jumpa lagi. Okay, boleh salin eh. Ada dua jawapan untuk soalan kebat. Kerana bot air mempunyai ketumpatan yang lebih rendah berbanding air di dalam kolam. Ataupun dalam bekas kalau awak gunakan bekas. Okay. So soalan kebat ni sebenarnya anak-anak dia kena berfikir di luar kotak. Okay, tugas guru untuk membimbing eh. Macam mana anak nak berfikir di luar kotak? Sebab infer ni biasa dia tak boleh nampak ketumpatan. Nampak apa nak nampak macam mana ketumpatan tu. Jadi melalui aktiviti ni lah. Melalui aktiviti ni lah yang murid dapat jelmakan. Jelaskan maksudnya ketumpatan. Oh macam ni ke ketumpatan? Oh dia nampak bot tu terapung eh. Terapung eh atas air. Dia nampak bot tu terapung atas air. Itu pematian dia nampak. Tapi ketumpatan tu dia tak nampak. Yang tak nampak tu inference. Inference tu maksudnya tersirat. Jadi bila tersirat tu dia sangat berkaitan dengan fakta sains. So, bila jawapan murid menjurus kepada fakta sains, murid akan terbimbing. Dia tak akan silap lah. Okay, saya teruskan eh. Kita dah lewat sebenarnya. Saya sebenarnya ada lagi satu video ni. Saya ada satu lagi video nak tunjuk. Laju pelan yang awak buat kereta mainan tu. Saya nak betulkan balik. Sebab kebanyakan yang buat, yang tunjuk video tu, dia tak... Tak apa, saya akan guide macam mana nak buat dengan betul. Sebab bila kita letak kereta mainan tu serentak, kita lepaskan serentak, dia keputusan dia tidak jitu eh. Saya teruskan eh. Boleh saya teruskan? Dah siap eh? Dah! Tanya. Mempunyai ketumpatan yang lebih rendah berbanding air di dalam kolam. Sebab itu, bot boleh terapung. Soalan cepu mas. Ramalkan apa yang berlaku sekiranya straw ditutup lubangnya. Okey.
Kita ada empat, lima orang yang akan dapat hadiah. Iman Takik, Muaz, Syasha, Dia Mu'i dan Kaisara. Saya nak lagi seorang selain daripada lima orang yang saya sebutkan tadi. Saya nak lagi seorang siapa boleh jawab dapat hadiah. Bukan yang lima orang tadi Saya nak lagi seorang yang lain Okey, ramalkan apa yang berlaku sekiranya saya tutup. Kiranya awak tutup lubang straw, tutup lubang straw, tetapi dalam masa yang sama air tu bertambah. Air dalam cawan tu awak tambah, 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 tapi straw tu awak tutup lubang dia. Apa yang berlaku? Okey, jawab seorang. Awak boleh chat di sini ataupun awak boleh buka mic awak. Saya nak seorang, seorang lagi. Apa akan berlaku pada kapal ataupun apa yang berlaku pada bot air tu? Setelah awak tutup lubang straw, dalam masa yang sama, awak masukkan air. Okey. Ada ni ni dia kata, bot air akan menjadi berat. Dia bukan berat Bot air sebenarnya dia akan lebih tumpat berbanding air. Itu jawapan dia. Tapi jawapan yang sebenarnya adalah bot air akan tenggelam. Aha, pematen awak nanti ramalkan ramalkan apa yang berlaku pada bot air. Bot air akan tenggelam. Kenapa dia tenggelam? Baru jawapan yang tadi tu. Kerana daya keapungan rendah ataupun kerana bot air lebih tumpat berbanding air dalam kolam. Itu maksudnya. So jawapan untuk ramalkan apa yang berlaku pada bot air, jawapan dia adalah bot air akan tenggelam. Okey, tanya Azra. Azra Dayi ni nama ibu ke nama anak ni? Azra Dayi ni. Saya kata macam tak ada nama ni. Mana ada nama Azra kan? Okay, okay. Okay, sorry. Okay, Azra saya panggil Azra je lah ya. Okay, so Azra tanya awak akan ambil hadiah dekat Coast Guard, saya akan beritahu bila dan masa dia Okay, so saya teruskan lagi. Tanya tanya sebab fokus pada kelas saya Saya teruskan lagi. Tetapi isi padu air terus bertambah. Ramalkan apa yang berlaku pada Saya akan tunjuk lagi satu. Sekejap ya. Okey, kita macam mana? Basecamp belajar sains. Sekian saja, jumpa lagi. Bye bye. Okey. Saya teruskan lagi satu video Video ni penting. good lagi ya. Okey. Good. Okey. Saya teruskan lagi ya. Tak faham boleh terus respon di sini Okey. Yang kedua tentang kereta mainan. Ingat tak yang buat kereta mainan tu? Dia tunjuk video buat kereta mainan. Bagus percubaan yang bagus sebenarnya. Okey, saya tunjukkan cara yang betul atau teknik yang betul apabila kita menjalankan aktiviti yang melibatkan kereta mainan. Okey, bila kita buat aktiviti yang melibatkan kereta mainan, ni mengukur menggunakan nombor masih lagi kemahiran proses sains mengukur menggunakan nombor. So bila kita kenal pasti dua kereta mainan, ni ada dua kereta mainan yang berbeza sebenarnya. Dari segi saiz lah, satu besar, satu kecil. So saiz kereta mainan itu adalah pemboleh ubah dimanipulasi. Sebab berbeza, satu besar, satu kecil. Yang kita boleh tentukan, yang kita boleh tetapkan. Okay, saya teruskan. Kereta mainan. Saiz kereta mainan merupakan pemboleh ubah manipulasi dan jarak akan diambil. Okey, jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah pemboleh ubah bergerak balas. Maksudnya, pemboleh ubah bergerak balas dia bergantung kepada saiz kereta mainan. Okey. Kita tengok macam mana dilepaskan kereta mainan ni. Jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah pemboleh ubah bergerak balas. Jarak yang dilalui ialah 10 cm. Okay. So jarak yang kita ambil ni kena ambil dekat bermula dengan landasan ni, hujung landasan ni hingga ke tayar kereta mainan. Itu jarak yang sebenar ni. Sini ke sini. Macam tu. Kita ambil jarak Dia lepas je, dia mendarat je kat bawah, mendarat Dia apa nama, dia berhenti je, kereta mainan ni berhenti bergerak. Kita mula mengambil bacaan dengan membuat pengukuran menggunakan pita pengukur. Sebab kalau saya gunakan pembaris, memang dia tak sampai lah. Pembaris kan pendek. Yang ni boleh lah. Ni 10 cm. Kalau yang 100 lebih tu, kalau saya gunakan pita pengukur yang lembut tu tak boleh juga. Dia lembik kan. Saya gunakan pita pengukur yang keras ni. Okay. Sekarang, mari kita uji dengan kereta mainan yang bersaiz kecil.
Kod bacaan bermula daripada hujung landasan sehingga ke? Nampak tak? Kira jauh kan? Bacaannya ialah 103 cm. Di kali ini kita... Okey, nampak tadi kan? Kereta besar dengan kereta kecil. Kereta besar pergi dekat. Kereta kecil pergi jauh. Saya nak bagi tahu dekat sini, sebenarnya bila awak mengukur dengan dengan pita pengukur tadi, itu adalah kemahiran proses sains mengukur menggunakan nombor. Tapi saya nak kaitkan dekat sini, sebenarnya kenapa berlaku macam tu? Kerana ada geseran. Geseran tu awak akan jumpa masa tajuk, kalau silibus sekarang ni tajuk tahun 6. Tapi tajuk tahun 6 lah, maksudnya dia berlaku geseran. Bila dia besar, geseran dia bertambah. Bila geseran bertambah menyebabkan kereta mainan tu bergerak perlahan. Bila kereta mainan bergerak perlahan, dia akan berhenti dengan cepatlah. Kan? Dia bergerak perlahan, dia akan perlahanlah. Jadi dia tak laju, dia akan jarak dia akan dekatlah. Jarak dia akan berkuranglah daripada hujung landasan tu. Sebab dia bergerak perlahan, dia ada geseran yang berlaku di antara bawah ni, permukaan kereta yang bawah ni dengan permukaan landasan. Sebab itu kereta mainan yang kecil dia akan bergerak laju kerana dia kurang geseran di antara bawah ni ke bawah kereta mainan ni dengan permukaan ni. Itu maksud geseran. Kalau awak tak percaya kan geseran kan, kalau kita contoh geseran tak apa, kita teruskan dulu sebab ini tajuk tahun 6. Saya masukkan sikit berkaitan dengan geseran Ada dua jenis kereta mainan. Kereta mainan yang berwarna hijau dibuat daripada besi, manakala kereta mainan yang berwarna merah dibuat daripada plastik. Okey. So kita nak cerita dekat sini, ni hijau besi, merah plastik. Kita nak bagi tahu kita tahu kan, kalau besi tu dia berat. Jisim tu bertambah kan berbanding dengan plastik. So kita lepaskan daripada landasan, kita tengok yang mana pergi jauh. Yang berat atau yang ringan? Kereta mainan berwarna hijau lebih berat berbanding kereta mainan yang berwarna merah tadi. Kita mulakan penyiasatan dengan melepaskan kereta mainan berwarna hijau terlebih dahulu. Ukuran diambil bermula daripada hujung landasan sehingga ke tayar belakang kereta mainan. Bacaannya ialah 117 cm. Mari kita uji pula dengan kereta mainan yang kedua, iaitu kereta mainan yang lebih ringan yang diperbuat daripada plastik. Ukuran diambil bermula daripada hujung landasan sehingga ke tayar belakang kereta mainan. Ukurannya ialah 71 cm. Ini bermakna kereta mainan yang lebih berat apabila menuruni landasan akan bergerak dengan lebih laju berbanding kereta mainan yang lebih ringan. Jarak yang dilalui oleh kereta mainan yang lebih berat lebih jauh berbanding kereta mainan yang lebih ringan. Sekarang kita akan uji dengan... Okey, faham tak? Faham tak apa yang saya nak cuba sampaikan tadi? Faham kan? Sekejap dulu. Okey. Okey, jadi bila kita tengok aktiviti tadi, kamu dah nampak gambaran kan? Macam mana aktiviti yang dijalankan tadi tu? Yang awak faham? Siapa yang faham ? Azra dan ini faham. Bagus. Faham ni maksudnya bila saya bagi soalan, dia tak ada masalah lah nak buat. Betul tak? Dia faham kan? Tak apa. Tanya yang faham Tanya. Okey, saya tukar slide kejap. Kenapa dia jadi macam ni ? Kejap ya. Baru nampak semua. Okey. Saya nak ambil gambar Sekali lagi tolong buka awak punya recorder tu. Belah kanan je, belah kanan. Nak tengok muka. Saya nak tengok muka. Rindulah dekat awak. Walaupun tak jumpa tahun ni, tak jumpa lagi ni. Saya lah jumpa tahun saya masuk kelas awak tahun 2. Lepas tu bila saya release pun saya tak jangan masuk kelas awak. Okey, saya nak ambil gambar. Okey, saya senyum. Semua senyum. Satu. Okey, baru nak masuk. Okey, keluarkan muka masing-masing. Satu, dua, tiga, senyum. Okey, tanya pada semua. Okey, jadi kita faham kat sini. Jangan confuse.
kita mainan, kalau dia landasan yang mendatar, bukan curam. Tadi curam. Tadi dia curam. Landasan dia curam. Kalau mendatar, kalau dia mendatar, maksudnya dia flat. Dia flat, dia mendatar. Kereta mainan yang ringan akan pergi lebih laju berbanding berat. Itu beza tadi. Tapi kalau sebab dia dia ada macam curam macam tu kan. So, bila kereta berat tu pergi jauh, sebab disebabkan oleh momentum juga. Momentum tu dia pengaruh dia momentum. So momentumnya awak akan jumpa fizik dekat tempat. Tadi kat sini mungkin awak tak nampak kan. Tapi tak apa. Dekat tempat awak akan jumpa momentum. M1, M2 awak akan jumpa nanti. Cuma hari ni itulah saya nak beritahu awak. Maksudnya kereta yang berat, bila turun pada satu condong, tadi kan satu condong, tu dia akan pergi lebih laju berbanding kereta yang ringan. Tetapi kalau landasan yang flat, yang landasan yang mendatar, bukan berbukit, kereta yang ringan akan pergi lebih jauh berbanding kereta yang berat. Okey, itu saja saya rasa. Tak ada soalan, saya nak tutup. Okey, kita tutup dengan bacaan Wal'as. Terima kasih kepada yang join kelas saya hari ini. Selamat menyiapkan tugasan. Lima orang tadi saya sebut, enam orang tadi, Iman Takik, Mu'az, Syasha, Muhammad Dia, Mu'iz, Kasara, Azra akan dapat ada di pos pengawal. Saya akan bagi tahu bila nak ambil. Dan yang lain-lain, saya harap awak boleh buat tugasan saya dengan baiknya. Kalau tak faham, boleh tanya saya melalui post Telegram ataupun boleh melalui GC, tak ada masalah. Dan saya galakkan awak hantar tugasan melalui GC. Tugasan apa yang nak kena hantar minggu ni? Agak-agak tugasan apa Awak dah buat tadi kan? Tak ada tugasan kan? Mana ada? Tadi dah buat kan? Okey. Maksudnya sekarang ni tugasan ni ada murid yang belum buat. Jadi pada murid yang belum buat, dia boleh teruskan membuat apa nama tugasan lah yang kita bagi. Setakat ni ada dua. Satu muka surat 14. Satu lagi muka surat 21. Yang untuk tugasan awak dah siap tadi. Dah salin kan? Dah salin semua. Dah siap. Buku dah complete. Cuma saya akan share lagi satu tugasan melalui Google Classroom. Saya akan share awak live worksheet di mana awak boleh terus buat di situ. Buat di situ, screenshot, terus hantar melalui GC. Kalau tak boleh lagi melalui GC, tak apa. Saya bagi lagi kelonggaran minggu ni, hantar melalui Telegram. Cuma Telegram ni masalahnya tu lah. Dia akan jadi banyak lah yang masuk. Okey, itu sahaja. Boleh. Saya galakkan, bagus Azra dah ini ya, bagus soalan. Saya galakkan awak hantar tugasan melalui GC. Siapa nak hadiah, hantar melalui GC. Saya bagi hadiah lagi. Untuk kali ni tugasan tugasan melalui worksheet saya belum ada lagi dalam tu. Apa nama, live worksheet saya akan share kejap lagi. So awak buka je live worksheet, awak terus buat. On the dot, dapat markah, screenshot, terus hantar by GC. Siapa yang ada guna handphone, lagi mudah. Terus buat dekat handphone dia. So bila awak dapat markah penuh, menunjukkan awak faham apa saya ajar hari ini. Dan yang saya bagi tahu, yang saya share nanti adalah berkaitan dengan tajuk yang kita bincang hari ini, iaitu kemahiran proses sains. Okey, terima kasih pada yang hadir pada kelas saya. Tepuk tangan. Yeay. Okay, bye bye, jumpa lagi. Saya bye bye cikgu, jumpa lagi. Okey, bye bye, jumpa lagi. Okey. Sekolah.